dari Usman ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama, wa huwa sami'ul alim. Yang bermaksud, Dengan nama Allah, Yang dengan namanya, tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ia ini malam hadis rawahu abu daud menurut syekh syuib al-arnud hadis ini adalah hasan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Minta maaf tadi ada masalah teknikal. Okey, tiba-tiba kelam saya hilang. Okey, tak dapat dihubungi. Alright. Lain ada masalah sikit. Okey, alhamdulillah kini kita kembali bersiaran di uh, Facebook Jabatan Pendidikan Negeri Perlis Facebook page Jabatan Agama Islam Negeri Perlis dan juga Facebook Suara Sunnah ya. Tiga Facebook page yang berbeza bersiaran serentak. Okey. Dan ini sebelum Cik mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Perlis, JPN Perlis, JAIS okey dan Suara Sunnah kerana memberi peluang untuk tuition Online Perlis mengaji Fasa ke-5. Okey. Jadi hari ini murid-murid semua bersama Cikgu dalam slot sains menengah rendah dengan tajuk kita hari ini, penambahan dan penolakan cahaya. Bersama saya Cikgu Arifah Raida binti Muhammad Fauzi, Guru Sains SMK Dato' Ali Ahmad. Okay? Tajuk hari ini Cikgu cover Sains Tingkatan 1 iaitu penambahan dan penolakan. Awak tengok gambar sekarang ni, gambar coklat, gambar M&M M &M. sedapnya. Okey, pernah terfikir tak kenapa M&M ni warna dia warna-warni? Boleh tak nak buat warna merah je boleh tak ada masalah tapi Konsep warna-warni ini adalah salah satu untuk tarikan, betul tak? Untuk budak-budak lah especially. Jangan kata budak-budak. Saya pun kalau warna-warni, saya suka. Haa kan? Tapi awak terfikir kan? Baik, Saya dah cerita hari ni penambahan penambahan adalah kita akan kaji bagaimana terhasilnya warna kuning bagaimana terhasilnya warna biru tu okey so dari segi penambahan cahaya kita akan kaji bagaimana baik untuk penolakan cahaya kita akan kaji kenapa kita nampak ada warna kuning ada warna biru ha kan maknanya Uh, uh, kalau orang tu pakai baju warna merah okay, Kita akan nampak dia pakai baju warna merah Betul okay, tak? Contoh, kenapa pisang berwarna kuning? Sebab pisang memang warna kuning Maksudnya cahaya warna kuning yang masuk kat mata kita Betul? tak? Itu konsep penolakan cahaya Baik, ini adalah objektif pembelajaran hari ini Ada empat Pertama, penambahan cahaya Cikgu yang maknanya tadi Kita akan kaji Bagaimana terhasilnya beberapa warna yang lain Yang kedua, kita akan kaji penolakan cahaya Bagaimana きっとの。 Hmm, kita nampak sesuatu benda tu warna-warna tertentu ha warna merah warna biru warna hijau macam mana kenapa kita nampak warna hijau kan tak boleh ke uh, baju warna hijau tapi kita nampak warna pink tak boleh kan ha konsep penolakan cahaya diaplikasikan di situ yang ketiga adalah penapis warna penapis warna ni lah satu acara uh, yang digunakan untuk kita fahami konsep penolakan cahaya dengan lebih mendalam okey alright dan yang keempat kita akan banding antara penambahan cahaya dan penolakan cahaya. Maknanya aplikasi penambahan cahaya di dalam kehidupan seharian yang mana aplikasi penolakan cahaya dalam kehidupan harian kita yang macam mana? Baik, murid-murid boleh refer buku teks sains tingkatan 1 muka surat 241 hingga 247. Okey? Ha, ini kita akan pergi satu persatu. Yang pertama adalah penambahan cahaya. Yang pertama, ini adalah kita panggil penambahan cahaya yang tiga bulatan ini. Okey, gabungan tiga warna ini akan menghasilkan warna-warna lain. Apakah itu? Jom tengok video yang cikgu akan zoom di sini. Tara. Okey. So, di sini ada tiga warna. Tiga warna utama yang kita panggil warna primer. Jom kita tengok. Okey, tiga warna primer yang utama ni warna merah, hijau dan biru. Okey, hasil pertindihan ketiga-tiga warna ini akan menghasilkan warna yang lain. Ha, ini dipanggil penambahan cahaya. Okey, tiga-tiga warna ini kita panggil dia warna-warna primer, merah, hijau dan biru. Tidak boleh dihasilkan dengan mencampurkan warna-warna lain. Dia adalah warna asal dia. Ha, makna kata dalam dunia ni nak jadikan warna lain kena ada tiga warna ni. Contoh Merah campur hijau jadi kuning. Hijau campur biru jadi sian. Ha, okay. Dan yang ketiga adalah merah campur biru akan jadi magenta. Ha, apa pula nama tiga-tiga -tiga warna yang baru ni? Okey, ketiga-tiga warna yang baru terhasil ini kita panggil pula warna se sekunder. Ha, primer biasanya kita faham yang pertama kan? Sekunder. Tengok kuning, magenta, sian dipanggil warna sekunder. Dan yang ketiga, putih. Datang main mana pula warna putih ni cikgu? Okey. Apabila pertindihan ketiga-tiga warna merah, hijau dan biru akan jadi warna putih ataupun pertindihan antara dua atau lebih warna sekunder juga akan menghasilkan warna putih. Ha, okay. Baik, itu video dan ini adalah penerangan secara detail. Okay. Cahaya berwarna terdiri pada warna primer. Apakah warna primer? Cikgu ulang sikit. Warna asas yang tidak boleh dihasilkan melalui pencampuran warna. Dia adalah warna dia sendiri yang asas. Okay. Nak jadikan warna-warna lain, wajib ada ketiga-tiga warna asas ini iaitu... Merah, biru dan hijau. Okey, penambahan semua warna primer ini akan menghasilkan warna putih murid-murid. Ha so campur-campur ingat ha, kat sini pun ada ni. Kat atas ni, ha cikgu saja letak kat ujung tu supaya boleh menjadi rujukan setiap slide kita, okey. Jadi merah, biru, hijau campur akan jadi warna putih. Itu adalah penceritaan tentang warna primer. Kita pi pula warna sekunder. Warna sekunder apa cikgu? Warna yang terhasil dengan mencampurkan dua warna primer. Sama ada biru campur merah. Tadi kan dah ada video cikgu tunjuk kan. nanti kita akan pergi dengan pelan-pelan dengan lebih detail dan pelbagai cara. Supaya awak senang hafal dan ingat dan juga faham. Okey, warna primer akan menghasilkan sian, magenta dan juga kuning. Ha, maknanya nampak kat atas ni merah campur hijau jadi kuning. Okey, awak tengok kat atas ni bulatan ni Merah campur biru akan jadi magenta. Hijau campur biru akan jadi cyan. Ha, okay, so maknanya pertindihan warna-warna ini akan menghasilkan warna yang lain. Dan yang seterusnya penambahan dua atau lebih warna sekunder juga akan menghasilkan warna putih. Ha gitu. Baik, ini adalah formula, formula yang nak memudahkan anak-anak hafal. Okey. Baik, warna primer memang campur dua warna primer akan menghasilkan warna sekunder. Contoh merah campur dengan biru akan menghasilkan warna magenta. Merah campur hijau akan menghasilkan warna kuning. Ah ha, and then biru campur dengan hijau akan menghasilkan warna kesaksian. Okey. So formula-formula ini juga dipermudahkan dengan satu lagi kaedah piramid yang cikgu reka. Okey. Senang je. Makan kuih tiaw hailam, makan pasembor, makan mi bandung. Nak tak? Jom. Tengok cikgu lukis. Okey. Cara dia cikgu buat kat sini siap-siap supaya awak boleh refer. Baik. Jom tengok. Mula-mula sekali lukis tiga sudut iaitu piramid lah. Ha, bukan piramid makanan lah. Sekarang ni kita nak cerita piramid formula penambahan cahaya. Baik, ada tiga bucu betul? Baik, bucu setiap bucu ni bulatkan. Okey, bulatkan. Bulatkan. Dan ingat, simpan kat kepala. Sebenarnya... Bila dah sampai takat ini, awak punya dalam kepala warna primer tu awak dah tahu dah. Warna primer merah, biru, hijau. Warna sekunder magenta, kuning, sian. Awak dah ada dalam kepala. Cuma, Kadang-kadang bila main exam, awak confuse. Apa ah, ni lah cikgu, uh, ah, merah campur hijau, ah, terlupa. Ha, jadi, kaedah yang mudah untuk mengelakkan terlupa, kita buat kaedah formula. Okay? Masuk dalam periksa, buka kertas soalan, pi kat belakang sekali yang kosong, tulis formula apa yang dekat kepala sebelum sekejap bila awak mula jawab soalan, takut awak dah tak ingat dah formula. Ha, okay? Baik, ujung yang atas sekali huruf M. Okey, hujung dekat sini. Ah, okey, jangan lupa. Yang tengah ni pun ada bulat. Yang sini pun ada bulat, sini pun ada bulat dan bawah ni juga ada bulat. Ah, tapi yang pastinya kena ingat dekat setiap bucu ni adalah warna primer. Merah, hijau dan biru. Kalau tak mau hafal macam ni, tu saya bagi formula yang penting. Ah, awak boleh tengok dekat slide lagi. Mi uh, makan kuih tiaw hailam. Makan pa sembot. Sedapnya Makan mi Bandung. Ha, senang kan? Senang kan? So, masuk periksa apa je dengan tulis pula. M, M A M A K A N K A N Janganlah lagu tu. Tulis formula dulu supaya awak senang nak ingat. Makan kuih tiaw hailam, makan pa sembot, makan mi Bandung. Alright? So, Makan ni adalah merah, Campur dengan hijau akan menghasilkan kuning. Merah campur dengan biru akan menghasilkan magenta. Um, apa lagi? Uh, alright, uh, sini lupa. Uh, hijau campur dengan biru akan menghasilkan cyan. Dan yang tengah ni awak jangan lupa. Gabungan kesemua-kesemua warna ni akan menghasilkan warna putih. Ha, okay. Itu formula yang... Cikgu kira senanglah untuk murid-murid hafal ataupun murid-murid nak aplikasikan di dalam peperiksaan. Tengok ah cikgu dah buat kat sini. Makan kuih tiau hailam, makan pas makan mi bandung. Okey, semuanya makanan. Alright, kita pergi ke contoh soalan. Murid-murid boleh sama-sama jawab dengan cikgu dengan murid-murid komen dekat Facebook live chat ni, okey. Tulis uh, apa jawapan dia. Alright, kita tengok soalan. Soalan ni juga ada dalam buku Okey, praktis formatif 8.7. Ha cikgu saja ambil buku soalan dalam buku teks supaya semua anak-anak boleh sama-sama ikuti. Ha okey sebab satu-satunya bahan yang murid-murid ada adalah buku teks betul? Okey soalan yang pertama, pertama. Tiga lampu berwarna dibiarkan terpasang seperti rajah di sebelah bawah ni. Apakah warna yang terbentuk pada bahagian A? B, C dan juga D. Alright, kita tengok A. Okey, merah campur biru. Nampak ah ha? ni torchlight warna merah campur torchlight warna biru akan menghasilkan warna A. Warna apakah itu? Okey, kejap lagi. B, kita define dulu soalan tu. Maknanya bila dapat soalan, awak keluarkan dulu kenyataan, define dulu apa benda yang dia nak. Ha, baru kita faham kan? Okey, B. Cahaya B. Bahagian B ada warna biru campur dengan warna hijau. Okey, warna apa Tazil? Okey, sekejap kita cari. C. Okey, merah campur dengan hijau. Sini atas ni, merah, lampu merah campur dengan lampu hijau. Warna apa? Dan D. Ha, hasil pertindihan warna merah, biru dan hijau akan menghasilkan warna Sebenarnya atas ni ada ada formula cikgu letak supaya murid-murid boleh apa rujuk di situ. Yang pertama, merah campur biru akan jadi magenta. Okey, biru campur hijau akan jadi Ha, cepat siapa dah jawab? Okey, tulis jawapan kat banyak-banyak yang kata murid-murid. Ha orang dewasa tengok pun senang faham. okay? Biru campur hijau jadi sian. Merah campur hijau jadi kuning. Dan merah campur biru campur hijau jadi putih. Ha gitu. Alright. So ini contoh soalan. Soalan yang kedua. Raja menunjukkan penambahan dua cahaya berwarna. Okay, Ada dua torchlight kat sini. Torchlight pertama yang atas ni adalah cahaya merah. Okay, Torchlight kedua bawah ni adalah cahaya X dan yang terhasil pertindihan dua cahaya yang terhasil ni adalah cahaya magenta. Jadi, aa, warna apa yang kita kena cari? Ha kita kena cari warna primer. Maknanya cahaya X ni adalah warna primer. Ha okey, jom. Okey kita buat dari segi macam formula supaya kita lebih faham dan jelas. Okey, jadi cahaya merah campur cahaya X akan menghasilkan cahaya magenta. Jadi kita nampak ada kat sini. Nampak kan? Ha, so soalan lebih jelas. Apa yang soalan nak adalah cahaya X. Jadi jawapannya adalah cahaya biru. Okey. Jadi jawapan dia adalah A. Ha? Cahaya X itu adalah warna biru. Okey seterusnya. Ha, kita akan pergi ke slot kedua-slot kedua. Slot kedua subtopik yang kedua iaitu penolakan cahaya. Tadi cikgu dah explain uh, bagaimana penambahan cahaya itu berlaku iaitu bagaimana uh, terhasilnya warna-warna yang pelbagai. Now, yang kedua cikgu nak terangkan pula kenapa strawberry yang awak nampak sekarang warna merah, daun dia warna hijau, pisang warna kuning. Kenapa? Okey, penambahan cahaya kita menjawab bagaimana dan soalan kedua penolakan cahaya kita menjawab kenapa. Okey, nampak? Mengapakah kita dapat melihat objek warna objek legap? Ha, kan? Biasanya warna objek legap tu maknanya cahaya tak boleh tembus kan? jadi kita boleh nampak. Okey, yang kedua, mengapakah kita dapat melihat pisang berwarna kuning, strawberry berwarna merah dan daun berwarna hijau? Ha, jom tengok video ni cikgu nak zoom kat bawah ni nak. Okey. Baiklah, kita mulakan. Warna-warna objek uh, penolakan cahaya seperti yang awak tahu. Uh, sekejap eh. Okey. Ah, cahaya putih. Seperti yang awak tahu, okay, from your previous knowledge yang awak dah belajar sebelum ini, cahaya putih memang terhasil daripada tujuh warna, betul? Kan? Cahaya pelangi kan? Jadi, cahaya putih, mana-mana cahaya putih yang akan uh, mas, apa kata apa? Me, menuju ke objek warna merah Okey, so konsep dia adalah dia akan memantulkan cahaya warna yang sama. Ha, mem memantulkan hanya cahaya yang sama warna. Contoh senang lah kan? Sekejap nak. Ah, ha, okey. Ah, ha, seorang budak lelaki Ahmad dia pakai baju warna merah. Okey, jadi apa yang berlaku adalah cahaya warna merah tu yang kita kita macam mana kita tahu Ahmad tu pakai baju merah sebab kita nampak cahaya merah daripada baju Ahmad tu masuk ke mata kita yang menandakan kita faham itu warna merah warna lain pergi mana cikgu okey warna-warna lain dia akan serap masuk ke dalam baju Ahmad tadi ha so objek merah ni apa saja okey contoh Hmm, baju ke kain ke apa ke semua ke apa saja yang berwarna merah apple ke macam strawberry tadi tu kan ha jadi warna yang kita nampak hanyalah warna merah warna-warna lain itu akan diserap oleh objek itu okey itu adalah penolakan cahaya kita pergi lagi contoh yang kedua Okey, sekiranya objek pula objek sekunder, tengok. Kalau tadi objek warna primer, tak apalah warna merah memang kita tahu. Warna primer ada tiga, okey. So, one objek sekunder pula warna kuning. Adakah warna kuning saja yang masuk mata kita? Tapi kena ingat, nak jadi warna kuning kena ada warna apa? Ha, maknanya bila warna sekunder dia takkan masuk ke mata kita bukan dia seorang. Ha, okay. Dia akan masuk bersama-sama dengan... Sekejap. Play. Ha, okay. Awak tengok ni. Ha, okay. Apabila kita menggunakan objek warna sekunder, cahaya putih ni halakan ke objek... Yang lain diserap objek kuning dan yang masuk ke mata kita bukanlah hanya kuning dia ada juga merah dan hijau kenapa cikgu ha nak menghasilkan warna kuning mestilah ada warna merah dan ada warna hijau barulah jadi warna kuning betul eh okey kalau tak ada merah tak ada hijau tak akan wujud warna kuning ha right so itu adalah satu uh, konsep yang awak kena faham okey bila warna primer bila kita Uh, masuk uh, ke mata kita warna primer. Tapi kalau warna sekunder, tengok objek tu. Ini kuning. Kalau kata sian, ha apa pula? Alright. Dan yang ketiga, dia ada empatlah uh, untuk penolakan cahaya ni dia ada empat konsep. Okey, dalam buku teks awak pun ada. Okey, kalau objek tu berwarna putih Ha apa yang berlaku? Warna apa yang masuk mata kita? Warna putih ke cikgu? Ah ha, okey. Kalau warna putih seperti yang semua murid, murid semua tahu, cahaya putih ada tujuh warna, okey. So bila semua cahaya ni uh, pergi ke objek putih dan dia akan mantulkan semua warna ke mata kita dan kita akan nampak ianya warna pu Ha, sebab semua cahaya masuk digabung dia akan jadi warna putih. Ha, okay, itu untuk objek yang berwarna putih. Yang keempat, ha, bagaimana pula dengan objek yang berwarna hitam anak-anak? Ha, okay, tengok. Okey, apabila objek hitam, Allah. Sana, apabila objek hitam Okey, saya tertekan tadi. Okey, Alright, objek hitam apa yang berlaku adalah Wei oh, dia mula balik pula dah. Tu dia lah. Tak apa, nanti akan ada penerangan lagi tau. Okey, untuk objek hitam tiada cahaya berwarna dipantulkan sebab semua cahaya putih jadi yang ketujuh-tujuh warna tu dia serap masuk dalam objek hitam. Senang macam ni lah konsep putih memantulkan cahaya, hitam menyerap cahaya. Ah ha, macam habarlah kan? Okay. So next, ini adalah video. Jadi inilah yang awak akan uh, belajar dan faham dengan lebih lanjut tentang prinsip penolakan cahaya di mana objek legap dia akan memantulkan warna cahaya yang sama dengan dia. Maknanya kuning akan nampak kuning. Okay, merah nampak merah, hijau nampak merah. Okay. Dan objek legap juga dia akan Menyerak warna cahaya yang berbeza Itu saya kata Kuning Warna kuning uh, Mantul kat mata kita Warna lain-lain tu akan serak Masuk dalam buah pisang tu Haa Okey Dalam uh, strawberry pula Warna merah dengan hijau je Yang masuk mata kita Sebab ada dua color kat situ kan Okey Warna-warna lain akan serak Masuk dekat buah strawberry tu Begitu juga dengan t-shirt warna biru ni Okey, warna biru sahaja yang masuk mata kita, warna-warna lain terus serap masuk kat dalam baju kita. Ha itulah dinamakan penolakan cahaya. Ini adalah prinsip-prinsip tadi yang cikgu cerita dekat video tu satu persatu. Okey, ini objek hijau. Tadi tunjuk merah kan? Okey. Maksud dia di sini Objek yang berwarna primer iaitu merah, biru atau hijau hanya memantulkan cahaya yang sama warna dengannya. Okey, merah merahlah, biru biru, hijau hijau. Okey, dia tak akan terima warna lain. Okey, contoh nampak Okey, objek hijau dan cahaya yang masuk mata kita juga berwarna hijau. Objek hijau hanya memantulkan cahaya hijau. Cahaya berwarna yang lain diserap. Oleh itu, objek kelihatan berwarna hijau. Yang kedua adalah objek kuning. Nah, sama juga yang video tadi. Objek yang berwarna sekunder iaitu kuning, magenta atau sian memantulkan cahaya yang sama warna dengannya dan juga warna primer yang membentuknya tadi. Maknanya warna sekunder ni dia bukan dia seorang aja yang masuk mata kita ada warna primer yang membentuk dia akan masuk ke mata kita juga okey so kat sini penerangan dia objek kuning memantulkan cahaya kuning merah dan hijau pertindihan cahaya merah dengan hijau menyebabkan objek tadi kelihatan kuning that's why kalau awak tengok kat sini okey cahaya yang pantul masuk ke mata kita bukan hanya warna kuning murid-murid warna hijau dan juga warna merah. Okey, yang ketiga. Ini adalah yang putih tadi. Okey, semua cahaya yang pergi ke objek putih tu semua sekali pantul memang kat mata kita. Kita nampak objek itu berwarna putih. Dia bergabung. Okey. So kat sini ada penerangan semua. Objek putih memantulkan semua warna dalam cahaya putih. Semua cahaya bertindih untuk menghasilkan cahaya putih semula. Ha, senang. Okey. putih semua pantul. Kalau hitam semua serap. Ha, hafal gitu. Okey. Yang keempat. Apa bila uh, objek hitam semua uh, cahaya tu sorap masuk. Jadi kita nampak benda tu hitam legam. Alright? Objek hitam kelihatan hitam kerana semua cahaya berwarna diserap olehnya. Alright? Objek hitam menyerap semua warna dalam cahaya putih. Tiada warna cahaya berwarna dipantulkan. Oleh itu objek kelihatan hitam. Alright? Ha ini pula kita pergi kepada penapis warna. Penapis warna ni adalah salah satu kaedah untuk kita faham dengan lebih lanjut tentang prinsip penolakan cahaya. Okey, ini ada juga dalam buku teks murid, okey. Apakah maksud penapis warna primer? Okey. Bila mai part ni awak kena hati-hati sikit, takut confuse, alright? So, penapis warna digunakan untuk memahami prinsip penolakan. Apa itu penapis warna primer? Dia membenarkan warna yang sama sahaja untuk melaluinya. Warna yang lain akan diserap. Ha, kalau merah Merah je boleh lalu. Kalau penapis tu merah, tengok contoh kat sini nak? Alright. Kalau kata uh, penapis ni warna merah, so cahaya merah je lah boleh lalu. Kalau hijau, hijau je lah boleh lalu. Kalau biru, ha, penapis biru je lah boleh lalu. Kalau kalau kata primer senang sebab dia ada satu. Jom kita tengok kalau warna sekunder. Ha, dia mula nak confuse. Okay, penapis warna sekunder apabila dia membenarkan warna yang sama okey warna yang sama boleh lalu hang sama dengan aku tak sama sama hang sama, sama boleh lalu boleh boleh kita kita geng okey dan warna primer yang membentuknya okey terjadinya warna sekunder hasil adalah pencampuran antara warna primer okey ingat tiada warna primer tidak wujudlah warna sekunder okey so dia akan membenarkan Warna yang sama dan warna primer yang membentuknya sahaja untuk melaluinya, warna lain akan diserap. Ha, supaya bila pakai kaedah ni, supaya awak lebih faham konsep, prinsip penolakan cahaya tadi, nah. Baik, tengok satu. Apa ni penapis yang pertama warna kuning. Ah, ha, awak tahu. Ha, yang kat sini semua, tiga-tiga ni semua adalah warna sekunder, kan? Okey, bila penapis kuning, cahaya yang boleh lalu adalah warna Cahaya kuning of course lah Dah warna sama dia kita warna sama kita geng Okay Dan kenapa merah dengan hijau boleh lalu pula Dia tak sama pun cikgu Okay awak lupa Bagaimana terjadinya warna kuning kerana lahirnya daripada warna merah dan hijau. Okey. Kenapa awak wujud kat muka bumi ni? Sebab ada ibu dan ayah. Ha, tiada ibu, tiada ayah tak jadilah kamu. Ha, jadi lebih kurang ha. Merah tu bapa, hijau tu mak. Contoh, mak kau hijau tu dia. Okey. So merah dan hijau bila bergabung jadi kuning. So dia bagi lalu. Okey, yang kedua, penapis magenta. Magenta cahaya magenta confirm lah boleh lalu sebab sama kan? Okey. Awak merah dengan biru boleh lalu cikgu. Tengok tak sama pun kala dengan magenta. Ha, ingat balik konsep penambahan cahaya di mana bagaimana terjadinya cahaya magenta hasil daripada pertindihan merah dan juga biru. Ha, okey. Kalau merah dengan biru kahwin barulah beranak magenta. Alright. Dan penapis sian yang ketiga, warna sian lepas boleh lalu. Warna yang Dua lagi boleh lalu adalah cahaya biru dan cahaya hijau. Sama juga yang atas tadi di mana biru campur hijau barulah jadi warna sian. Ha gitu nah. Kiranya warna-warna um, sekunder ni hidup dia dia bergantung kepada warna primer. Ha okey. Jom tengok video ini supaya murid-murid uh, lebih faham. Ha contoh ha penapis merah. Dalamnya dalam buku teks okey. Penapis merah dia hanya membenarkan warna yang sama untuk melaluinya. Betul Betul Okey, nampak? Okey, penapis warna primer. Okey, nak pergi awak tengok anak panah. Ha, cahaya putih lalu dan cahaya merah sahaja yang melepasinya. Okey, alright. Ini disebabkan oleh penapis tu warna merah. Ha, sebab primer. Primer dia tak susah. Dia satu color sahaja. Okey, kalau yang seterusnya, Nampak nah. Ha penapis warna sekunder. Penapis warna sekunder ni adakah warna uh, dia saja. Sama juga seperti yang tadi, dia membenarkan cahaya yang sama warna dan warna-warna yang membentuknya untuk melaluinya. Ha okey maknanya merah dan hijau. Alright. Okey anak-anak faham dah kan setakat ni kan? Alhamdulillah nah. Ini adalah salah satu uh, bermudah, video mudah untuk awak faham tentang penapis warna Okey, ini pun sama Okey, dia buat lah kan? nampak Cahaya putih uh, lalu menerusi penapis warna primer Diikuti dengan penapis warna sekunder Okey, sebenarnya cikgu nak buatkan ni bentuk soalan lah. Tapi tak jadilah kita bincang Sebagai contoh Cahaya putih mula-mula dia lalu penapis pertama berwarna biru Okey, lepas tu dia lalu penapis kedua berwarna magenta. Agak-agak cahaya apa yang akan appear ke atas skrin? Okey, warna biru. Sebab nak jadikan warna magenta kena ada warna biru. Ha, apa boleh refer balik kepada peta bulatan ni. Okey, yang kedua. Penapis pertama warna biru, penapis kedua warna sian. Okey, apakah cahaya yang akan terbentuk dekat skrin? Ha, tengok dekat sini balik. Ah ha, okey of course lah warna biru apa-apa pun dia akan back to cahaya primer okey dan yang ketiga penapis pertama warna biru penapis kedua warna kuning biru dengan kuning ada kaitan tak tak ada tak tak boleh ah ha, tak boleh tak akan menghasilkan apa-apa cahaya okey yang kedua contoh kedua adalah penapis pertama itu apabila berwarna hijau okey tengok kalau warna hijau penapis pertama penapis kedua warna pink. Okey, boleh tak? Tak boleh. No, tak ada kaitan. Kalau tengok bulatan ni dia tak ada. Okey, magenta jauh sekali dekat biru. Jadi tak, tak boleh. Okey, yang kedua, penapis pertama warna hijau, penapis kedua warna sian, boleh tak? Boleh. Dia akan menghasilkan cahaya di atas skrin warna hijau. Ingat nak penapis pertama tu penapis primer. Okey. Dan yang ketiga untuk penapis pertama hijau, penapis kedua kuning, warna yang terasi juga adalah warna hijau. Ha, okey tengok bulatan ni je. Ni bulatan ni sebagai yang kita kata apa? Petua formula yang kita faham eh. Dan yang ketiga, penapis pertama berwarna merah. Alright apabila penapis pertama warna merah kita letak penapis kedua warna pink ah warna pink warna magenta okey jadi cahaya pendek dihasilkan ke atas skrin warna merah ha okey sahabat nampak magenta dengan merah nak jadi magenta mesti ada warna merah okey dan yang kedua nak jadikan warna sian kena ada warna merah tak tak perlu tengok tengok bulatan ni nak menghasilkan warna sian kita tak perlukan warna merah jadi tak akan ada cahaya yang terhasil dekat skrin. Dan yang terakhir, penapis warna, pertama warna merah, kedua warna kuning ada tak? Yes, okey. Nak hasilkan warna kuning mesti ada warna merah. Jadi, cahaya yang di atas skrin adalah warna merah. Okey, ini soalan. Hmm, ini soalan yang mudah aja, okey. Nyatakan warna cahaya yang terhasil pada skrin dalam rajah di bawah. Pertama sekali penapis warna dia warna merah. Jadi, cahaya apa dekat skrin? Senang je anak-anak Mestilah warna merah ha, Tak apa Jawab dekat live chat Dekat komen pun tak apa Jawab sama-sama Senang je yang ni nak Baik yang B ah ha, B berada yang bawah tu Cahaya penapis hijau B Okey So warna yang hijau yang akan terhasil dekat skrin Dan yang ketiga ha, Hati-hati Okey penapis magenta Okey, warna apa yang terhasil? Yes, tiga warna magenta, biru dan merah. Kenapa biru dan merah nak jadi magenta mesti ada biru dan merah wajib. Okey, dan yang keempat, yang terakhir iaitu kita nak bandingkan antara penambahan cahaya dengan penolakan cahaya. Okey, penambahan cahaya adalah pencampuran cahaya warna primer membentuk warna sekunder. Ini macam summary baliklah kan. Okey, so Warna-warna uh, primer bercampur barulah jadi warna sekunder. Ini adalah dia punya formula dia. Manakala penolakan cahaya objek legap dia memantulkan warna cahaya yang sama dengannya dan dia menyerap warna lain. Ini adalah contoh formula dia. Ha, senang kan? Senang sangat-sangat. Jadi Aa, sekarang ni apa yang awak belajar ni adalah penambahan cahaya tu kita dah tahu bagaimana terjadinya warna pink, bagaimana terjadinya warna kuning. Ada itu konsep penambahan cahaya dan yang kedua. Macam mana kita nampak uh, sesuatu benda tu warna kuning Sesuatu benda tu warna pink magenta Sebab konsep penolakan cahaya Okey maknanya uh, ken, Mengapa kita nampak itu warna hitam Konsep penolakan cahaya Mengapa benda Macam mana benda tu jadi warna hitam Konsep penambahan cahaya Okey faham ah, di sini Baik dan ini adalah contoh yang dikak dalam kata apa dalam kehidupan harian kita di mana penambahan cahaya diaplikasikan untuk televisyen dan penolakan cahaya digunakan untuk uh, printer ha perasan tak warna dekat printer ada black ada warna cyan magenta dan ada warna yellow perasan kan ya yeah. tengoklah ha? warna yellow campur sekarang ni untuk penolakan cahaya juga senang kalau awak nak hafal guna kaedah bulatan ni. Yang bulatan kat luar tu adalah warna sekunder. Yang kat dalam tu, bertindih-bertindih tu adalah warna primer. Tapi yang tengah ini akan menghasilkan warna hitam. Ha, itu beza dia penolakan dengan penambahan cahaya. Ini kaedah dan tips yang sangat mudah nak untuk awak belajar. Se sebenarnya bab-bab penambahan dan penolakan cahaya ni awak akan belajar lagi nanti semasa awak tingkatan 4. Percayalah cakap cikgu. Alright. Ha, ini adalah contoh Penambahan dan penolakan cahaya dalam kehidupan harian yang sebenarnya kadang, -kadang kita tak perasan. Lah, ini ke penambahan cahaya. Ha, okay. So, televisyen berwarna, projektor multimedia okay, memerlukan pertindihan cahaya yang berwarna untuk menghasilkan warna putih. Alright. Dan yang Seterusnya adalah contoh penolakan cahaya dalam kehidupan seharian. Ah ha? sebagai contoh lampu berwarna stadium, okey macam mana boleh ada warna-warni cantik? Ah ha, itu adalah konsep penolakan cahaya, okey. Dan lampu berwarna di KLCC. Ah ha, sebenarnya benda ni kita dah lalu hari-hari kita dah apa hadapi hari-hari cuma kita tak tahu apa benda. Alright. So, ah okay kita tiba kepada soalan kuis. Kahoot. Okay. Quiz Kahoot. Awak buka uh, website. Pakai handphone boleh. Tapi nanti bila soalan naik. Awak tak nampak tau soalan dia. Okay. So. Kita pergi ke soalan. Alright. Ha, jap, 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 jap. Masuk dulu. Okay. Ha. Okay. Jom. Nombor pin. Tak naik lagi kejap. 2802516 28.02516. Okey, jom kita main kahoot. 28.02516. Jomlah main Cikgu-cikgu ke parent nak main boleh Best Okey. 28.02516. Okey. Ada tak? Ada tak player? Kadang-kadang cikgu main seorang-seorang Belok kat sini Ha 8 0 Okey, 280-2516. Okey. Siapa, so, siapa yang nak join, silalah join. 280-2516. Okey, ada dah. Okey, Carmen. Thanks, Carmen. Oh my God. Since cikgu buat uh, kelas online daripada PKP Fasa 1, Carmen ni sebenarnya bukan Budak peralih tau ha, Dia budak sekolah lain Tapi dia adalah seorang pelajar Seorang anak murid yang sangat setia dengan kelas saya Daripada awal PKP fasa 1 Congrats Carmen 2802516 Maaf lah tadi Awal-awal tadi ada masalah uh, internet Okay kalau tak tahu Kahoot, uh, awak boleh install dekat app ataupun kalau guna laptop, Okay Buka dekat uh, New window tu Just type Kahoot game Okay Sudah Main dengan Karmian je ke Okay Fatima dah masuk Mana lagi Mana dia orang pakai pemain habis ni? Dua orang saja. Ya Allah, pergi mana anak-anak? Fatimah dengan Carmen. Carmen, kita nak main dua apa? main dengan Fatimah aje ke? Okey, awak boleh install Kahoot dekat handphone ataupun Aa, buka window dekat apa laptop tu buka new windows buka mm kahoot okey je kahoot game okey Okay, nak tunggu berapa lama ni? Dua orang je ni. <laughs> Aduh, tak pernah terjadi lagu ni. Pak. Okey, Lukman dah masuk lagi? Okey, lagi 2 minit tunggu boleh? Tiga orang bertiga orang lah Kalau tak ada orang dah Okay nombor pin 2802516 Maaf ya Tadi ada masalah teknikal Jadi sepatutnya kita mula pukul 12 kan Tapi ada delay sikit lah Okay Alright lagi mana lagi Nombor pin 2802516 Alah Luqman dah hilang pula dah Kau sebab internet Internet pun problem juga Tengah-tengah hari ni Okey, kita play lah Tak apalah dua orang pun Okey, Dah terlambat ni sepatutnya Okay, we start. Lima soalan sahaja hari ini untuk kuis penambahan dan penolakan cahaya. Soalan pertama, kesemua warna berikut. Hmm, kesemua warna berikut adalah warna primer kecuali. Okey, merah, sian. Uh, biru, yang kedua biru. Yang ketiga warna kuning tu merah. <goda> dan yang keempat adalah hijau. Okey, dia kata kesemua warna berikut adalah warna primer kecuali. Ha, okay, yang mana satu bukan warna primer. Okay. Tengok nak. Dia ada yang merah ni sian. Yang biru tu yang uh, apa? Kadang tak nampak jawapan kan biru. Yang ketiga warna kuning tu merah. Yang kehijau jawapan dia hijau. Yang kehijau. Okay, yes. Ah empat orang jawab, maknanya dah ada orang masuk lah tadi cuma tak naik kat sini. Okey, betul. Tahniah. Okey. Empat orang jawab betul, Sian. Soalan yang kedua. Oh, dah masuk. Thank you Carmen, Fatimah, Harish, Nish dan Lukman. Okey. Now we go for the next question. Number 2. Bagaimanakah warna magenta dihasilkan? Okey. Bagaimanakah warna magenta dihasilkan? Okey, yang warna merah? Aa, jawapan untuk merah, merah campur hijau. Okey, untuk a uh, kolom biru, jawapan dia merah tambah biru. Untuk kolom kuning, jawapan dia hijau campur biru. Manakala untuk kolom hijau, jawapan dia kuning campur sian. Okey, cikgu ulang, bagaimanakah warna magenta dihasilkan? Okey, bagaimanakah warna magenta dihasilkan? Pilihan jawapan yang warna merah ni, kolom merah ni, merah campur hijau. Okey, yang warna biru, merah campur hit biru. Okey, dah habis masa. Alright. Empat orang jawab betul. Merah campur biru menghasilkan warna magenta. Okey, kita tengok siapa leading. Wow, Fatima leading. Congratulations. Okey, next question. Warna sekunder diperoleh dengan mencampurkan dua warna primer. Betul atau salah? Warna sekunder diperoleh dengan mencampurkan dua warna primer. Betul atau salah? Haa, okey. Benda ni cikgu dah ulang dah banyak kali dah. Kan untuk setiap hmm, penerangan slide tu cikgu dah ulang lagi bagi awak faham. Okey, lima orang jawab betul. Itu memang betul. Okey, warna sekunder diperoleh dengan mencampurkan dua warna primer. And we go for the next. Kita tengok siapa leading. Wow, still Fatimah leading. Haris, followed by Haris, Nish, Lukman, and Carmen. Congratulations. Next question is number four. Cahaya berwarna yang manakah? Akan dipantulkan ke mata apabila melihat objek ini? Nampak tak gambar dekat soalan tu? Okey, adalah pisang. Gambar itu adalah pisang. Okey, jadi cahaya berwarna yang akan dipantulkan ke mata apabila melihat objek ini? A. Eh. A eh, tu yang warna merah tu Ada merah Magenta dan biru Okey Untuk kolam biru Jawapan dia Sian Hijau dan biru Untuk kolam kuning Jawapan dia Kuning Merah dan hijau Untuk kolam hijau Jawapan dia Kuning Putih Dan magenta Yang mana satu jawapannya Okey, empat orang jawab betul. Alah, seorang jawab salah. Confuse ke sayang? Okey, sekarang ni ditanya, cahaya berwarna apakah yang dipantulkan kat mata masa kita tengok pisang lah, tu? Ha, warna kuning confirm masuk mata kita, kan? So, lagi dua warna primer yang menjadikan warna kuning tu. Ha, okey, itu merah dan hijau. Baik. Tanya Haris. Okey, you're leading. Okey, we we'll go for the next question last question. Okay, question yang kelima. Ah, <coughs> televisyen berwarna merupakan salah satu contoh penolakan cahaya. Betul atau salah? Okay, televisyen berwarna merupakan salah satu contoh penolakan cahaya. Betul atau salah? Okay, come on guys, you have 10 seconds to go. Okay. Wow, cantik burung itu kan? Comel je. Ah, oh, tiga orang jawab salah, dua orang jawab betul. Lalu, awak mesti tak sempat nak ingat dekat part terakhir tu tadi, kat slide terakhir tadi. <coughs> Televisyen berwarna merupakan salah satu contoh penambahan cahaya. Ha, dia bukan penolakan cahaya. Okay? Alright, kita tengok siapa leading podium. Number three. Okay, no. Four and out of five, Nish. Eh ah, sorry, nombor tiga Nish. Nombor 2 Fatima and the first podium is Haris. Congratulations Haris. Okay. And number four, runners up Carmen Ek Lukman. Congratulations. Terima kasih kerana join kelas dengan cikgu. Join quiz dengan cikgu. Ha, ah, cikgu nak teriak dah tadi. Nak mengingatkan tak ada siapa nak join quiz dengan cikgu. Okay. So, ah kita pergi ke slide balik yang tadi. Okey, ini adalah cikgu punya sosial media. Okey, a uh, murid-murid boleh jumpa cikgu di YouTube iaitu Arifah Raida, Facebook. Ah uh, ini yang cikgu buat private sebab ini adalah kelas sains yang cikgu buat online secara live ikut jadual yang cikgu bagilah biasanya tapi benda ni kena request. Okey, so cikgu akan approve student ataupun parent yang Kadang-kadang student tak ada uh, Facebook, guna Facebook parent. Tak ada masalah, boleh. Okey. Dan ini cikgu punya Twitter Cikgu Arifah Raedah. Okey, you all boleh cari cikgu di ketiga-tiga laman sosial ini untuk bertanya soalan, untuk bertanya tentang sains, apa saja. Okey. Dan yang terakhir, ingatlah kata-kata nasihat sikit bagi cikgu. Uh, sebelum tu, terima kasih kepada Kerajaan Negeri Perlis Jabatan Pendidikan Negeri Perlis Jabatan Agama Islam Negeri Perlis Suara Sunnah dan kepada semua Murid-murid dan penonton yang Join live cikgu hari ini okay, Terima kasih sangat-sangat okay, Sebab hari ini hari Ahad, cikgu faham lah Tambah-tambah pula kita dah boleh merentas Negeri kan, jadi macam Mungkin tak ada masa nak tengok live cikgu Tak ada masalah, lepas ni awak boleh tengok lagi Sebab benda ni ada dalam Facebook kan Okay, Uh, selepas itu um, Stay at home Kalau tak perlu Tak penting Tak payah keluar Okay Tapi sekarang ni Kalau ada kepentingan Keluar Jaga jarak sosial Jaga diri ha, Okay Alright So Jangan pernah lelah menuntut ilmu kerana berguru demi ilmu bukan hanya untuk peperiksaan semata-mata. Ilmu boleh diperoleh hanya di hujung jari. Jadi kita manfaatkanlah ia dengan sebaik mungkin. Fikirkanlah ada murid-murid yang susah yang tak ada handphone, tak ada laptop tapi nak sangat join kelas. Apakan daya tak berkemampuan. Jadi kepada murid-murid yang ada handphone sendiri, okay, yang ada... Laptop sendiri ha janganlah uh, aku kata, kata apa abaikan janganlah buang-buang masa macam tu ha gunakanlah sebab so, kita tak tahu apa lagi yang akan jadi kepada masa hadapan nah especially untuk murid-murid tingkatan 1 2 3 dan 4 yang mana anak-anak uh, murid uh, berumur macam ni korang masih kena online teaching daripada rumah Okay, it uh, memang ada sedikit cabaran tapi ingatlah cubalah ha cubalah okey tak dapat live waktu tu cubalah cari waktu waktu lain okey sekian dengan itu assalamualaikum sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi SAW pernah berdoa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam Ya Allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk Hadis diriwayatkan oleh Al Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih